Hidup tu. Hidup. Hidup. Jatuh mana? Nampak dah wah. Naik lah tunggu boy. Assalamualaikum. Selamat pagi-pagi. Hari ini hari Khamis. Kita ada trip luar. Kita nak menghala ke... Sekarang ni kita nak pergi ambil orang dulu. Ambil orang di Sungai Limau. Sekolah Sungai Limau Yan. Sekarang kita berada di kawasan ni. Nama tempat dia Bukit Besar, Jalan Kota Buang. Jalan yang menghubungkan. Ini jalan persekutuan yang menghubungkan Sungai Petani, Gurun hingga ke Alostang. Ini di antara Gurun Alostang. Dan ada kota Sarang Semut ke Gua Cempedak. Bukit Besar ni dia ada di antara tu lah. Sini Bukit Besar. Lagi kita akan jumpa Sungai Daun. Dan kita akan masuk kanan untuk ke Sungai Limau. Destinasi kita hari ini ke apa dia? Lenggong. Lenggong, Perak, Lenggong. Lenggong ni jalan antara Kuala Kangsar Greek. Di antara tu Lenggong lah. Confuse. Kalau Kedah ayak panas tu Lenggong. Kita nak ke Lenggong. Sekarang ni kita pergi ambil orang dulu. Pagi-pagi tak sibuk sangat jalan ni. Kira selesa lah dengan kelajuan hal laju kebangsaan. Kilometer kita ni 70 km sejam. Batu 14. Allah Akbar. Bosil lah pula. Apa yang menarik jalan ni? Jalan ni jalan ni ada sekolah agama yang terkenal dan pernah menggemparkan negara dulu. Sekolah pondok Pak Ya, yang dulu pernah terjadi kebakaran yang merangkul nyawa pelajar-pelajarnya. Jalan nak ke Sungai Limau. Biasa jalan kampung ya, sempit sikit. Ya ngam-ngam untuk semua
buah bas. Kalau ada macam motor macam ni, kita ada kesukaran lah sikit. Kita pelan-pelan, bukan nak pergi mana pun. Ikut waktu sekarang 7.21 yang kita janji. Mereka kata apa? 7.30 Toteh mereka kata pukul 8 kot baru boleh jalan. Kita pun tak apalah, peganglah dengan kata-kata itu. Untuk memotong sebuah motosikal, ya, kita berjaya. Sebab tak ada kereta. Okey, hari ni kita konvoi lagi ya. Kita konvoi 2 buah bas dengan pilot kita, sahabat kita Naim, menggunakan jentera yang sama, Scania K124360 Gemilang, dari Bush Builder Gemilang. Maknanya hari ni yang sama, benda yang sama. Nombor pendaftaran pun hanya berbeza 2 angka di belakang. Jalan kampung, lepas tu orang panggil apa, ada sekolah. So jadi kita kena hati-hati. Sebab pagi-pagi ni bila dia di penghujung waktu masuk persekolahan tu, takut ada yang rushing lah. Jadi bila kita masuk kawasan kampung, lalu jalan-jalan kampung macam ni, kita tak payah, kita tak perlu laju lah. Ini antara sahabat-sahabat kita juga ni. Kita tak payah rushing. Kita takut, macam contoh pagi-pagi ni, mereka lewat, anak nak masuk sekolah, jadi mereka pun laju. Jadi kita tak payah laju lah. Kita sedar-sedar saja. Lagi pula kita masuk kampung orang. Syok lah jalan lagu ni. Kalau lalu jalan yang pokok-pokok banyak lah ni, jangan hujan lah. Tenang. Tenang is good. Kalau hujan susah hati ni, lalu jalan pokok banyak ni. Tapi tak hujan best. Aduk, sejuk. Dan kita boleh nampak laluan ni memang ada laluan kenderaan besar yang selalu masuk. Pasal apa kita kata macam tu? Sebab ketinggian pokok dia tu dah melampaui kita punya ketinggian. Kalau kata lori ke apa, kenderaan besar tak pernah masuk. Pokok-pokok ni akan rendah ranting dia. Mungkin akan sangkut, kita akan lalu, mungkin dia akan kena bumbung atau ikon bas. Tapi rasanya lori
Kita memang laluan bah lah ni. Okey, kita dah sampai sekolah di sebelah kanan. Sekolah berada di sebelah kanan kita. Ni suara tak keluar. Sekolah berada di sebelah kanan kita. Adakah kita perlu parking macam tu? Okey, kita akan parking dalam sekolah pun lagi, jika diizinkan. Ada pintu gerbang pula sekolah ni. Oh, Alright. aku pun nak jam hampir sarapan genting. Jom pergi makan lah. Alright, dia pun tahu berhenti mana. Wanita dah, kau tak berhenti. Lek kot. Bawa ada cek. Ayo rosak kan. Terus jom. Mantap. Kita ni nak pergi final. Pergi final lah. Pergi final. Mati apa? Orang bilang kan ya. Pergi final. Man. Jangan bodoh dah. Maju ambil lewat lah. Banyak. Tak ada. Dia tu ya. Nak madu. Waduh. Ha? Waduh. Aku dah kena apa lagi lah. Tapi dia sampai kat tu. Ketujuh. Oh, datang. Hidup ke? Jom. Jatuh mana? Nampak dah wah. Naik lah tunggu boy. Kena naik dah. Jaga. Kita ni rasak ni. Tak lah. Dah kena mai. Sabar. Perempuan duduk belakang ah. Tepi. Dia anjing. Ada ni itu. Adik ya. Kita dua orang Baik, Assalamualaikum. Ni Pahdu ni. Pahdu kan? Oh, cikgu pun tak nampak. Mata dah kelabu. Muhammad Ashraf. Sap. Baik, duduk bagi tenang dulu. Muhammad Hanif. Hanif ada tak? Hanif. Okey. Muhammad Hayati tu. Muhammad Hayati. Ada. Oh. Muhammad Haziq. Hasbi. Ada. Afiq Najmi Naim. Pelan. Luqman Al-Hakim. Muhammad Naim Sharif. Muhammad Alimi Haikal. Okey, ada. Alif Haizat
Ada. Adam. Ada. Muhammad Arif. Muhammad Arif Jasmine kan? Ada mana? Muhammad Aiman Syafi'i. Saya nak baca pelan-pelan ni, tak mau cari lagi darah aku naik. Muhammad Nazmi bin Abdul Rahman.